Awak tahu tak pasal TV Brother Studio buat filem Mermaid dan Barnacle Boy? Mereka tak boleh buat filem tentang kami. Mereka dah buat dan mereka gunakan pelakon. Pak, kita akan buat filem Mermaid dan Barnacle Boy yang sebenar di sini di Shady Shop. Betul ke? Yeah. Dan kalau macam tu, kita butuhkan kesalahan yang dilakukan oleh Studio Drippy Brothers dan para pelakonnya.